Kinabalu Jaguar FC mengumumkan penarikan diri daripada saingan Liga M3 pada musim akan datang. Penarikan diri kelab yang berpengkalan di Sabah itu diumumkan sendiri oleh pengerusi eksekutif kelab YB Datuk Verdun Bahanda melalui satu kenyataan semalam. Sebelum ini Kinabalu Jaguar dikaitkan dengan masalah kewangan sehingga gagal membayar gaji pemain mereka pada musim lalu. Perkara itu bagaimanapun disangkal oleh Verdun walaupun beliau mengakui terdapat kelewatan pembayaran atas sebab tertentu. Berkenaan isu yang tular di media sosial pada hari ini, pihak KJFC pembayaran baki setengah bulan gaji yang sepatutnya dibayar pada penghujung 2022 telah mengalami kelewatan disebabkan penutupan akaun untuk tujuan audit. Walau bagaimanapun, pembayaran telah dibuat sepenuhnya dan tunggakan telah selesai, ujar Verdun di dalam kenyataan tersebut. KJFC, melalui kenyataan sama oleh Verdun, kemudiannya turut menjelaskan punca kelab tersebut terpaksa menarik diri daripada saingan Liga M3 yang turut melibatkan faktor kewangan dan juga kos perlawanan. Bagi status penyertaan pasukan, pasukan KJFC telah mengambil keputusan untuk tidak menyertai saingan Liga M3 bagi musim 2023. Keputusan ini diambil berikutan ketiadaan home venue pasukan, tambah kenyataan itu. Pada musim lalu, KJFC menggunakan Stadium Likas sebagai gelanggang di tempat sendiri, namun demikian, pada musim ini, peraturan baharu Malaysian Football League MFL dikatakan telah berubah dan hanya membenarkan sesebuah venue digunakan oleh dua pasukan. Untuk saingan Liga Malaysia 2023 yang bermula pada lewat Februari akan datang, Stadium Likas akan digunakan oleh skuad Liga Super dan Liga Simpanan Sabah FC. Perubahan peraturan ini bermakna KJFC tidak mempunyai pilihan selain daripada menarik diri kerana faktor kos yang tinggi sekiranya beraksi di stadium yang terletak di daerah lain. Stadium penampang yang dilihat sebagai pilihan alternatif paling mudah pula ditutup untuk kerja naik taraf. Pihak pengurusan KJFC juga ada membuat pertimbangan untuk menjadikan daerah lain sebagai venue. Setelah diteliti, ianya juga akan meningkatkan kos operasi pasukan. Setelah diteliti, KJFC terpaksa mengambil keputusan berat untuk tidak menyertai Liga M3 pada musim 2023. Sebagai rancangan masa panjang, KJFC akan meneruskan dalam pembangunan pemain di peringkat daerah dan negeri, jelas kenyataan itu.